bagi kami PKP 3.0 ni yang akan diperketatkan pada 1 Jun ni. Peniaga-peniaga kita, peniaga-peniaga terutamanya peniaga-peniaga kecil lah. Peniaga-peniaga kecil ni amat terbeban sikit lah. Yang mana PKP 1, kita pihak-pihak persatuan ada bagi dana sebanyak RM3,000. Dan kerajaan negeri juga ada memberi sumber kewangan. Dan apa yang kami dapat tahu, pihak zakat pun ada mengeluarkan dana untuk penjaja-penjaja kecil. Jadi itulah yang pentingnya, sekira benda ni berlaku kepada penjaja kecil dan peniaga-peniaga kecil kita. Setiap hari, setiap penjaja ni atau peniaga-peniaga kecil ni mencari dana untuk keluarga. Jadi ibarat kata kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Jadi itulah yang saya mohon kepada pihak-pihak tertentu untuk membantu peniaga-peniaga kecil kita ni melalui persatuan. Kerana persatuan lebih aris sebenarnya. Kalau kita katakan nak cari butiran ni secara terperinci melalui internet ke apa, benda ni tidak akan sampai kepada pangkal ataupun kepada apa yang kita nak sekarang ni. Itu je lah. Ada peniaga-peniaga kecil kita yang tidak mendapat lesen penuh daripada PBT. Jadi yang ini, kalau kita tengokkan, saya dah buat kajian sebelum pada ni di PKP 1, ramai di kalangan peniaga-peniaga kecil tak dapat peruntukan yang diberi oleh pihak berkenaan.